Abuelo de una paura. Tenemos. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama lagi nih kita tim mobile dong. Kamu tinggal attack di seven sin buat aku. Ini buat sekian lah tiga megabyte bu. Upload dia di Play Store. Okay, yang kena kena best best. Dengar atau best kena. Tanpa banyak basah. Masih. Enjoy the video, start the game. Wish, nah. Buat tiba-tiba sini, aduh. Wish. Lawan boss. Aku ingat boss tinggal mari. Okay lah. Tak ada, tak ada ikat apalah kawan. Yang baik. Tunggu, boss tu muka apa elak. Memang kena dengan oh dah tinggal habis masuk habis kelak masuk tem bawah ni memang kena aku ni. Okey, ambil kapas terpush ni satu dia kena power ni ambil kan. Makan tu tangan tak sasar. Oh dia. Ambil poetis pula. Sikit. Aduh. Lagi. Sangat sasar. Wush. Siapa lah. Aduh. Tangan tak sasar. Wush. Cik main kat jalan dua kali lah. Oh yang tu. Power, nak power. Nak power saya tu. Ambil yang makan tu. Nah, ni. Yes. 4 hit weh. 2 hit. Dah 2000 tak nak mana kan. Kena kena power lah. Aduh. Nak power pun tak main pun. Nak power dia keluar. Aduh tu. Haa, jalan tu. Tak aci jalan dia kali tu. Haa, rekod dia lah. Haa, nak boleh ni. Oh, ada dapat kuasa lah. Tak boleh jadi ni, aku nak kuasa juga lah. Gabung tu. Makan tu. Nah, makan tu. Aku nak habis tu. Masuk. Alamak, aku pancuk lah. Aduh. Kena kuli ni. Kena kuasa dia. Ngacung tu. Tunggu power pula. Tunggu sat. Tunggu sat. Aduh, nak kontak lah. Aduh, kontak apa. Nak bagi power sat lah. Aduh. Aduh, nak kontak apa. Aduh. Aduh, nak kontak. Si Poli nampak ni. Ni kau si nampak. Patut lah pun. Ambil lah. Nak bunuh dengan bodoh. Kau tak ingat pun lah. Tak pasal yang mati dia bunuh. Sensei Doktor. あいつがまたいつどこから現れるかわからねえ。
利口な豚さんですね。変な変な。そう。バービー豚に。移動の前にはどんな力も役に立ちません。Walau tu, aduh, balas mak boy, semak pi, kita nak power, aduh, nak power tu, ui, apa dia? Aduh lah, dapat lagi dah tu lah. Banyak laju, balik laju, hero balik laju. Oh dah, mabuk. Mabuk siapa ni? Oh dah. Nani sten da? Hmm? Aitsu wo koko ni irenai majinai. Nani ga majinai da yo? Namon deki mo shinei kusi ni. Hatashite sou kana? Demo ii no ka? Kono sema ya balai no saijou ka itte. Nigeba wa ne ite? ¡Suscríbete al canal! ついでにここなら俺もエリザベスに気を使う必要がない。ラワンラビエントラビセクションラウンリマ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  apa ni tu ni tu ni tu ambil yang makan tu awak tu dia lupa je ni triple hit makan tu maman tunggu power pula ni maman tunggu set bush もう終わりです。終わりです。よし。ちゃう。うん、なんまんね。ねえねえねえ。あ、なんか、ばいる。 Bawa attack. Aduh, ni pusing. Bawa, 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 bawa. Aduh. Aduh. Aduh, tengah, tengah. Attack aku, tak. Tak nak bawa, tak nak bawa. Tak nak bawa, aduh. Ini buat. Satu. Dua. Jangan bunuh dia. Aduh. Oh, ini tu. Kau tak ingin dia. Mouse. Mouse tu kita. Eh, sudah dia. Nak kuduh orang yang ni lah. Okey dah. Ambil basti fusion. Apa bawah ni? Satu sini. Satu sini. Kita tangkap hero pula.
뜨다니. 리즈브 무슨 뜨다니 리즈브 뭐? 인도 뜨는 것도. しまってやなぜ君が泣くのだね。すまなかった。娘を助けたいばかりに私はセネットをお前を守ってあげたかった。私のせい。何言ってんだよ。先生を殺したのはゴルギウスだろ。 私たちがこの町に来なければ、ダナ先生は死ぬことも、聖騎士にお嬢さんを人質に取られることもなかったんですよね。そもそも私が七つの大罪を探して、メリオダス様と会わなければ、メリオダス様がギルサンダーの戦いで、宝玉王国と人々を聖騎士から守ることもなかったんです。イーゾベスちゃん。泣きたい気持ちぐらいはわかるさ。 お前が王国と人々を聖騎士から守りてって思いは、涙一つや二つで折れちまう程度のもんなのか。俺はエリザベスと七つの大罪を探し、聖騎士を食い止めると決めた。たとえお前が死んでも、俺はお前との約束を果たす。人はいつか死ぬ。でも、その思いを誰かが守り続ける限り、 思いは死なね。思いを守ると決めたら、どれだけ血を流そうと、涙の一滴まで枯らそうと、貫き通す。それが騎士だ。もうそろそろバステ監獄に向かおうってとこかな。よくわかってんじゃねえか、豚野郎。その呼び方やめろってんだ、この豚野郎。 소화자소화 촛보 어루 부르기 이리로 옮겨보네. 가만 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 가만. 오이 너무 멋이 betul tu ni pokok ah, pokok tu pokok apa kotak kayu. Bang bang bos, eh tak boleh masuk, dia tak boleh masuk, tak boleh, tak boleh apa dia berarti. Okay, kita nak buat lagi. Okay, start. Masuk dengan movie call it. Mus. セクシーロイ、ビアードパンが滅びした罪で滅びを与える。セクシー団長、王女さんを守った団長、みんなどこに行ったの。もはや奴らはわしの支柱じゃ。はっ、いやー、
ンヌ、いきなりお前何の真似だ。お父さんやるね。座長を返せ。ティアンヌ様、メリオダス様はここです。何寝ぼけてんだよ、デカ女。言っとくけど、聖騎士なんかに僕は負けない。パスパスやる。完全に俺たちが見えてねえな。パスパスやる。次だな。Kacau kali ni, lupa power, kacau. Aku dah guna power ni. Mati aku tidak. Meriap. Aku dah guna power dah. Mati aku. Timus. Tada jauhkan ayo. Aduh, mati lintung. Aduh, aduh mati seorang. Aduh, senduas. Oh, tak main air tu. Aduh. Nampak tadi ubat, aduh. Power satu power nak bagi. Ha dapat power dah main. Ah jangan mati, jangan mati tu. Ambil ang. Yang lain yang tahu. Satu. Satu. Dan lagi dah sepak ni. Tunggu sat, tunggu sat, tunggu sat, tunggu sat. Power kemain lah. Give aku. Ambil ang. Apa ni? Ambil air lah. Oh dia. Aku mati mati, aku mati mati, mati. Hei. Oh dia. Mati tak lah. Mati kan nak. Ayo, aku nak semua ada mati mati. Aku nak push. Padahal. やってごらん。
nos quieran. O nos quieran. Video aku ni kat kawan pun semua ok, jadi ni semua ni kali macam sini pun subscribe channel aku ni kalau pun like video aku buat ni dan pun jangan subscribe aku kalau pun tak like video aku buat ni, ok jumpa lagi video aku game PC ya, game drop lah, ok aku siap-siap mu, jumpa lagi, bye bye, thank you.